Hai, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Fifi. Get up on my face, you do head done. Hey soldier boy, can I Suka? Yo, Arab, I really Suka. California. Hai guys, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Nama dia Berina Syafika dan boleh panggil kakak saja. Okey, so hari ni kakak ada tetamu special ya. So Tara, Fifi. So hari ni kakak nak unboxing barang yang kakak dah beli itu. Barang si Fifi ni. Kan? Barang Fifi lah. So, mula kita. Let's go. Okay guys. So, inilah dia barang yang saya beli. Gigih dah nak tunjuk. So, inilah. Mula kita bukanya. Ya. Hari ni kita buka. Mula kita unboxing. Ada. Unboxing dia punya barang dari Shopee ni. Ya, tu. Fifi tengok tu, Fifi. Fifi, tu. Cutter. Kam, tolong kaitkan cepat. Macam ni. I'm so nervous. Okay. Apa? So, macam yang korang tahu, siapa yang ada follow Fifi kat TikTok, so dia kenal lah Fifi ni macam mana garangnya dia. And now dia tak nak masuk kamera pula. Dia seorang yang pemalu tapi garang. Apa tu? Apa ni? Dia barang Fifi lah. Banyak pula subscribe. Ada kucing gaduh lah Fifi. Fifi cepat Fifi. Kita nak gigih. Tara. Mangkuk jamban si Fifi. Sebab dia dah makin besar. So, kakak belilah yang besar. Fifi excited tak? Kakak ada beli. Dah? Tak sabar? Ada budak tu, dia tak sabar. Dia dah masuk dalam mangkuk jamban dia. Fifi, tengok kamera cepat. Fifi. Fifi, tengok kamera. Aduh, ya budak ni. Kakak ada beli juga. Dia punya. Okay, bagus. Dia punya bubble wrap dia banyak gila. So nice. Benda budak ni. Kita beli. Apa ni? Apa? Beli yang untuk rumput dia makan tu. Ini free gift. Tada! Okay. Ada ini ke? Ini untuk apa sih? Ya kan ada beli mainan baru. Mainan baru untuk Fifi. Takut? Elephant. Tak nampak pula. So ini.
Mau kita pasang. Allah. Fi. Tangan. I don't know, I look so struggle. So struggle yeah, right now. I don't know how to pasang this. Nak pasang ni dah. A few inches later. Rasa dia macam tak terpasang. Macam ni ke? Biji betul yang belakang ya. Benda ni, I think yang ni ada slot dia. Dah siap Fifi. Fifi dah siap. Dah siap dah jamban Fifi. So nanti kalau nak kaut tarik dia buka macam ni je. Ni beli kat Shopee RM39 tapi time tu beli offer so dapat RM32. So that's all. Ini sahaja. Hey. Fi. Huh. Asap. Baik, keluar. Fi. Cak. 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 Fifi ni. Lupa ada beli pasir dia. Sekejap. Salah masuk ni. Kucing kan? Dah. Saya tak habis buah pasir lagi sayang. Inilah kucing. Tak sempat apa lagi. Fifi. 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 Hello, kucing. Apa?
je.